Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasanah tamsik bi kitabillahi wa sunnati rasulih. Ibtuga wajhi qurbihi wa sahbihi ila hadrati sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu khususan ila ruhil imam al-habib Abdullah bin Ali Muhammad al-Haddad wa ila ruhil Habib Salim bin Abdullah bin Masyatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man amara hadal makan sabiqan walhiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallah fihi innallaha taghashahum birahmah wal maghfirah wa yaskinhum al jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Baik, insyaallah kita teruskan pengajian kitab Risalah Adab Sulukul Murid. Adab pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kita sampai pada muka surat 60 ke 58 sebelumnya. Yani apa khabar ni tahajud ni malam tadi? Sebelum ni sudah kita kongsikan mengenai solat tahajud. Solat tahajud merupakan solat sunnah yang dilaksanakan selepas bangun tidur malam. Solat tahajud ni sangat utama sebab di sana ada mujahadah. Ada kita melawan nafsu kita yang tengah nak tidur pulas, nak tidur panjang, akan tapi kita relakan diri kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Imam Ghazali berkata, jahid tu syahid. Jahid tu syahid. Bermujahadalah, berusahalah, berjuanglah istilahnya. Kalau kita bukan berusaha lagi, berjuang kalau kita ni. Jahid, berjuanglah tu syahid, maka engkau akan nampak hasilnya. Ini sebetulnya kalimat ni diutamakan kepada orang-orang yang mencari darjat tinggi di sisi Allah nanti di hari kiamat. Walaupun kalimat ini, jahid tu syahid ini juga berlaku di dunia. Orang yang betul-betul berusaha dalam kerjanya, yang dalam kerja keduniaannya, dia menjadikan dirinya memang pakar, ahli, yakni tahu dalam bidangnya, insya-Allah tu syahid, dia akan tahu hasilnya. Betul-betul dia akan menjadi seorang yang diperlukan oleh orang lain dalam keduniaan. Tapi bab akhirat pun macam itu juga. Kalau kita tak ada perjuangan untuk akhirat kita, tak ada perjuangan untuk akhirat kita, ya tak akan ada sesuatu yang kita saksikan nanti di akhirat. Malam ni memang kita kena berjuang, bukan berusaha lagi, berjuang. Berjuang ni maknanya lebih daripada berusaha. Jahid tu syahid, Imam Ghazali. Malam yakdir ala qiyamul lail wa siyamun nahar fa'lam annahu mahrumun, kata Sayyidina Hasan bin Ali, cucu Nabi. Sayyidina Hasan berkata, siapa yang tak dapat bangun malam, siang pun tak puasa, maka orang ni memang Allah larang untuk dapat pahala sudah. Tak dapat kebaikan. Sebab kenapa? Afdalus solat tu jaufal lail. Paling afdalnya solat, dia solatnya di waktu malam. Puasanya puasa tertentu kan. Bukan kita hari-hari kena puasa. Tapi dia Isnin Khamis dia tak puasa, puasa putih dia tak puasa, puasa Arafah dia tak puasa, Ramadan saja dia puasa. Ini orang mahrum ni. Alhamdulillah Ramadan masih puasa. Kalau 1 tahun Ramadan lepas semuanya, ini bukan mahrum lagi ni. Ini orang binasa nanti. Mahrum ni orang yang tercegah daripada dapat pahala, dapat pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala.
Budak-budak sekolah datang kat sekolahannya, ada seorang cikgu bagi-bagi hadiah ke anak murid. Satu anak murid tertidur di rumahnya. Tak dapat apa-apa dia sudah. Yang lain seronok dapat hadiah, ada yang dapat beg, ada yang dapat kasut, ada yang dapat basikal, seronok semuanya. Yang tertidur tak dapat apa-apa, ya Allah. Macam mana penyesalan? Itu di dunia dia akan menyesal, lagi-lagi di akhirat. Oleh Nabi Muhammad SAW, solat tahajud ini kepada Nabi adalah wajib. Adalah wajib. Oleh itu Nabi kalau tak solat tahajud, bukan maknanya Nabi itu sampai tertidur apa semua, tak. Kerana memang nak bagi tahu solat tahajud ni sunnah. Nak ajarkan kepada para sahabat. Nabi qada selepas subuhnya. Selepas subuhnya. Kita sudah kongsikan mengenai tahajud. Sekarang baginya adalah mujahadah saja. Para ulama berkata, laula qiyamul lail mauhibbul baqa fid dunya. Kalau tak kerana bangun malam, saya tak seronok dah hidup di dunia ni. Tak seronok hidup di dunia. Jadi istilahnya mereka sudah menjadikan bangun malam ini satu hobi mereka. Kalau dakbus solihin dia katakan. Dakbu yakni hobi orang solihin. Orang-orang soleh ni hobi dia qiyamul lail. Kecintaan dia adalah qiyamul lail. Orang yang mendakwa dirinya solihin tapi tak qiyamul lail, maknanya dakwah palsu, dakwaan pengakuan yang palsu. Kita sebab ibadah kita yang nampak-nampak orang ni banyak lebih kepada pujiannya, aturannya, gerakannya, kemudian jumlahnya juga banyak lebih kepada mengharap perhatian orang, keikhlasan untuk orang. Itu lebih kita kena lebihkan solat yang menyendiri berdua dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian syarat-syarat tahajud pun sudah kita kongsikan, tak kenyang sebelum tidur. Qailulah, tidur pun kita sudah kita kongsikan, ada qailulah, ada kailulah, ada ghailulah, ada ailulah kan. Tidur selepas asar, selepas subuh, selepas zuhur. Selepas zuhur tak ada. Ketika duha, selepas maghrib kan. Alhasil kunci para aulia ussalihin, wali-wali Allah ni kunci mereka istiqamah dalam qiyamul lail. Orang yang qiyamul lail ni insya-Allah Nabi juga bersabda ya, bangunlah di waktu malam atau la tuksirun naum fil lail. Jangan perbanyak tidur malam. Tidur di waktu malam jangan banyak-banyak kata Nabi. Sesungguhnya sesiapa yang banyak tidur malam maka dia datang di akhirat nanti dalam keadaan fakir. Dalam keadaan fakir. Fakir tak ada apa. Sebab apa? Saya solat jamaah, saya solat ni. Nanti akan dicek keikhlasannya berapa, banyak kekurangan di sana nantinya. Dalam sekali hartanya tak banyak, dia ingat banyak. Syaqiq Al-Balkhi ini seorang tokoh sufi juga, Syaqiq Al-Balkhi, bila dia lambat solat tahajud, habis kena marah oleh istrinya. Marah istrinya kalau suaminya tak tahajud, bukan tak tahajud, lambat tahajud. Syaqiq Al-Balkhi. Ini kalau ada istri macam ni bersyukurlah seorang suami. Bebel ketika suaminya tak solat tahajud. Ini muslimin ada yang ada istrinya kat sini. Insya-Allah malam nanti. Di bebel. Akhirnya kenapa abang ni solat Sebab orang yang solat tahajud dapat syafaat Nabi. Kemudian ada riwayat dia memberi syafaat kepada keluarganya. Kita sayang kan kepada keluarga kita. Siapa yang tak sayang kepada anaknya, tak sayang kepada ibunya? Oleh itu orang-orang yang ahli tahajud ni nanti akan dipanggil panggilan khusus dan Allah memberikan satu kekhususan dia, syafaatlah nama dia. Awak sila masuk surga, nak ajak siapa ajak. Mungkin ada limit orang, ikut makam dia, ikut darjat di sisi Allah. Ajak 3 orang, ajak 4 orang. Anak dia seorang, mak ayah dia, ya sudah. Suami dia tak panggil. Suami dia terpanggil, suami sebab kahwin lagi. Jadi dia geram masih sampai ke akhirat. Alhasil dapat syafaat. Ya. Kalau kita betul-betul cinta, ya kita usahakan keluarga kita tahajud. Juga kita sendiri tahajud. Nabi kan mendoakan seorang suami yang mengejut istrinya untuk solat tahajud. Nabi juga mendoakan seorang istri yang mengejut suaminya untuk solat tahajud. Sama-sama didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Syakib Al-Balkhi ketika dibantah macam tu, maksudnya marah oleh istrinya, bukan dimarah sebetulnya, ditegur oleh istrinya. Akhirnya berkata, kau tak perlu risau dengan pahalaku dah banyak. Dia cakap macam tu. Pahalaku dah banyak. Orang kampung ni, yang ahli ibadah semuanya, itu semuanya kalah dengan pahalaku. Aku lebih banyak daripada pahala mereka. Cakap dengan istrinya macam tu. Abang ni confidence, ya ni over sangat nak cakap macam tu. Melampau sangat nak cakap seperti itu. Akhirnya, apa sebabnya abang cakapnya tu? Dia katakan, sebab orang-orang kampung ni suka mengumpat aku. Jadi dia transfer terus bank in terus. Orang mengumpat kan bahaya kan? Orang mengumpat ni bahaya. Bila kita diumpat oleh orang, setengah dosa kita terus diampuni. Alhamdulillah. Sayyidina Hasan Al-Basri bila ada orang memberitakan, ya Syekh, ada orang mengumpat engkau tadi. Alhamdulillah, siapa dia? Rumah dia di mana? Bagi alamat. Terus dikirim hadiah, buah, apa semua. Yang mengumpat dia beri hadiah. Akhirnya pelik isteri dia. Kenapa engkau ni bagi hadiah kepada orang yang benci atau mengumpat engkau ni? Dia kata, saya bukan benci, saya bersyukur, terima kasih pada dia. Dia bagi pahala, saya bagi buah aja. Dia buah surga. Dia bagi buah surga, kami bagi buah dunia saja, lebih murah istilahnya. Orang yang mengumpat dan habis. Dikatakan nanti catatan amal ketika datang kepada seseorang, pelik dia. Kenapa ada solat tahajud, ada puasa, semua banyak pahala dia. Ini mungkin salah buku kot malaikat tu. Tanya malaikat ni bukan buku saya, nama dia kan. Akhirnya Allah Taala menjelaskan, awak banyak diumpat. Kan seperti perempuan yang dikutuk oleh satu kampung, lala sekali dia yang paling tinggi darjatnya. Ada juga orang yang ahli ibadah, kemudian puasa, solat tahajud, apa semua. Jadi nanti di akhirat, ada orang yang menerima buku amalan dia. Diterima buku amalan. Dia puasa, solat tahajud, dia banyak baca Quran, banyak sedekah. Tengok tak ada semua, kosong. Ni akaun bank tak ada semua. Catatan duit dia, pahala dia tak ada. Salah mungkin. Malaikat, ni bukan buku saya ni, tak ada saya buat semua. Bukan salah. Awak telah transfer, telah bank in semua pahala kepada orang tu. Bukankah awak hari-hari mengumpat dia? Alhamdulillah, yang diumpat alhamdulillah, yang mengumpat naudzubillah. Hati-hatilah kalau mengumpat ni, jangan. Manis memang, sedap keburukan orang, tapi nanti menyesal dah ada ni. Kebatilan bila dah merata ke mana-mana, seakan-akan benar. Borak dengan orang sini, mengumpat. Pelik gitu. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Tapi tengok TV itulah mengumpat dia juga. Kan? Orang yang diumpat satu juga. Kan? TV tengok sini. Tengok WhatsApp dalam grup pun sama. Orang tu yang diumpat. Kemudian tengok dengar radio apa semua, orang tu juga diumpat. Lala sekali apa? Ya mengumpat ni boleh kot. Akhirnya dia cakap boleh, benar. Istilahnya yang batil menjadi benar. Bila satu kebatilan dibiasakan, dah ramai yang buat, maka lala sekali dianggap benar. Na'udzubillah min dzalik. Rakyat ibadah, pemimpinnya rasuah. Pemimpinnya rasuahnya dosa, tapi ada dapat pahala dari rakyatnya. Rakyatnya tak dapat apa-apa, di dunia tak dapat apa-apa, di akhirat pun kosong juga. Na'udzubillah, jadi rakyat macam tu. Tak ada kerja kita nak jadi rakyat. Kita tak nak jadi rakyat selamanya ni. Maksudnya bukan di akhirat kita nak jadi rakyat kan. Kita nak jadi orang yang merdeka. Tak ada kaitan, tak ada pergantungan, tak ada hubungan dengan orang lain mengenai bab dosa ini. Naudzubillah min dzalik. Kan macam tu, di pemimpin di dunia makan duit rakyat, dihumpat digibah, diumpat, lala sekali di akhirat pun makan pahala rakyat. Dapat banyak. Jadi pahala dan duit dapat pemimpin. Nanti masalah timbangan macam mana ustaz dia? Ya ikut timbangan nanti. Allah SWT yang Maha Kuasa. Tapi jangan kita yang bagi duit, kita dah bagi duit, yakni duit kita dah termakan, pahala juga nak dibiarkan dia orang makan. Jangan sampai. Pahala jangan sampai. Oleh solat-solat yang tapi ada sebagian ulama yang ibadah yang tidak dapat diambil oleh orang lain ni, puasa sebagiannya. Puasa. Cuma puasa itu khusus untuk Allah.
Orang yang puasa dikatakan nanti di akhirat dia akan selamat. Macam mana kalau dia buat zalim banyak? Ada yang mengatakan macam itu ya. Walaupun kita lebih utama janganlah mengumpat orang tadi atau buat zalim kepada orang. Dia mengatakan puasa ini memang untuk Allah, khusus untuk Allah. Yang bagi pahala kan Allah. Pahala Allah, Allah menyimpannya dan Allah tak akan bagi kepada orang lain. Ada yang mengatakan ini. Tapi ada juga yang sebahagiannya tak, kalau orang ni zalim sangat, pahalanya apa semua kena agihkan semuanya. Ya kita berhati-hati je. Berhati-hati, tak payah buat benda pun, mengumpat orang pun tak ada faedahnya gitu. Al-Imam Ghazali dalam kitab Nasaihul Ibad kalau tak silap, dalam salah satu kitabnya, bila seorang yang telah menggibah kawannya, sahabatnya atau saudaranya, dia perlu sebut, minta maaf ya saya dah gibah awak. Gibah apa? Awak itu kedekut. Semakin geram dia. Minta maaf kalau sakit hati. Tapi dikatakan kalau sekiranya kita sebutkan gibah tu tajuknya apa, ya, tajuk gibah tu apa, maka itu akan menyakiti dia. Kalau kita bagi tahu, lebih menyakiti dia, jangan bagi tahu. Minta maaf saya dah gibah awak, banyak gibah awak, minta maaf. Kena minta maaf memang. Minta maaf di dunia. Ada orang. Macam mana kalau dengan pemimpin tu kita number phone dia pun tak tahu kita. Nak tulis di Facebook dia, di Twitter, di Instagram pun dia kalau baca dia, kalau tak baca ni. Oleh itu kalau ada pemimpin yang adil, pemimpin yang udah agama, pemimpin yang the basic agama ya, dia tahu, maka dia akan ridhokan dosa-dosa rakyatnya. Memaafkanlah, suka maafkan. Di dunia ya, tapi kalau di akhirat dia perlu juga. Kalau saya maafkan, saya tak dapat apa-apa. Baik saya tak maafkan, dapat pahala. Karena macam tu, sebab di akhirat orang-orang tu sangat-sangat memerlukan situasi yang genting. Situasi yang genting. Kalau sekarang kita mungkin dimakan tak ada masalah, kita boleh cari makanan. Tapi kalau di akhirat kita tengah kelaparan, sedangkan kita boleh dapat nasi daripada orang tu, ya kita confirm minta nasi daripada orang tersebut. Nasi saya dulu di dunia ambil dari dia. Nak maafkan? Tak, saya lapar sekarang ni. Yang ni perlu pertolongan. Kalau tak binasa dalam neraka kan. Yang ni tersiksa dalam neraka. Pasti diambil dia. Sebab sama-sama perlu sekarang. Kalau di akhirat susah lah. Bukan tak ada. Memang ada yang memaafkan dengan izin Allah SWT. Allah damaikan sebahagiannya. Sebetulnya sebahagian orang ni boleh diumpat. Yang pertama orang kafir kan. Orang kafir ni tak ada hal lah. Yang kedua, orang yang tapi elok ditinggalkan lah, elok dielak ini. Orang yang buat maksiat jahriyah, terang-terangan. Terang-terangan dalam maksiatnya. Wah ini tak normal lah, ini buat dosa kaum Lut. Sebab kenapa? Dia terang-terangan ni di media sosial, dia apa, tanpa malu, laki dengan laki, perempuan dengan perempuan. Ini dikatakan tak ada diumpat. Tapi kita tak ada kerja lah. Kita mengumpat orang ditukar dengan subhanallah yang melaul mizan. Kalimat subhanallah ini sudah memenuhi timbangan. Itu yang ya paling susah kalau kawan kita cakap, Ustaz tahu tak orang ni? Ya Allah Ustaz, dia pernah ambil duit saya, pernah ambil duit kawan saya. Bukan duit dia, kawan ambil saya. Dia tu pencuri ni Ustaz, pengkhianat. Ya Allah, nak dengar ya astagfirullah aku. Saya pun tak tahu nak lari kat mana. Dah dalam kereta kadang. Dalam kereta nak lari kat mana, takkan kita tinggal orang ni. Astagfirullah. Kita berubah tajuk lain. Insya-Allah itu kan tajuk lain kita nak lari. Tapi kalau dalam majlis kita boleh larilah, sakit perut lah. Pergi masuk tandas. Ini siapa bawa ni contohnya lah. Merah cantik lah. Apa binatang ke atau makanan ke. Sedap lah makanan ni. Beli kat mana? Tukar tajuk. Untuk apa? Untuk lari daripada orang gibah ni. Sebab kalau orang gibah biasa. Dia akan, kalau dah biasa, dia merasa itu tak dosa lah. Normal lah itu harian dia. Itu yang bahaya. Ini Syakik Al-Balkhi ya, yang mengatakan ketika ditegur oleh isterinya, kenapa lambat solat tahajud, jangan risau. Aku pahala lebih banyak daripada mereka satu kampung ni. Sebab kenapa? Banyak yang ramai yang mengumpat dia. Baik, itu scammer lah, scammer akhirat. Kalau akhirat sampai mengumpat scammer kan. Kalau kena scam di akhirat, naudzubillah. Scam di dunia kita boleh kerja lagi.
Boleh kerja lagi, boleh niaga lagi. Walaupun tak niaga tepi jalan, online pun boleh gitu. Tapi kalau ada di akhirat, na'udzubillah min zalik. Baik. InsyaAllah kita teruskan ke surat 61 yang kita baca Arab dulu. Faslun. Wa kun ayyuhal muridu fi ghayatil i'tina'i bi iqamati shalawatil khamsi bi itmami qiyamihinna wa qira'atihinna wa khushu'ihinna wa ruku'ihinna wa sujudihinna wa sa'iri arkanihinna wa sunanihinna. Wa ash'ir qalbak qabla dukhuli fi salati 'azamata man turidu al-wuqufa baina yadayhi jalla wa 'ala. Wahdhar an tunaji malikal muluki wa jabaril jababirati bi qalbin lahin. Mustarsilin fi audiyatil ghaflati wal wasaisi jailin fi mayadinil khawatiri wal afkarid dunyawiyati fatastawjibul makta minallah wa tarda an babillah. Baik. Mendirikan solat, dan fasal berikutnya adalah mendirikan solat. Solat 5 waktu ni maksudnya, biqamat solat. Yani jadilah wahai para murid, yakni orang-orang yang ingin menghampirkan dirinya, mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam puncak perhatian terhadap solat 5 waktu. Jadikan solat 5 waktu ini adalah solat yang perkara yang penting dalam kehidupan kita. Sebab ini modal. Tak ada orang masuk surga bila dia sudah tinggalkan solat 5 waktu, tak ada. Jangan mimpi nak angkat darjat, diangkat darjat, masuk surga pun tak ada. Sebagian orang beranggapan bila dia buat baik, dia banyak sedekah, dia banyak bantu orang, kemudian dia tak solat, sedekah dia, bantuan dia kepada orang lain dapat menutup kekurangan tak solat dia, itu adalah dusta, tak betul sama sekali. Solat adalah perkara yang sangat wajib dan ini sangat penting kerana tak ada satu ibadah pun yang Allah langsung perintahkan kepada Nabi Muhammad melainkan solat. Yang lainnya melalui perantara malaikat Jibril. Maknanya apa? Maknanya kalau kita tengok dalam kehidupan kita, seorang raja ketika memberi satu arahan kepada menteri ke, kepada salah seorang daripada rakyatnya, pasti dikirim surat saja. Kirim surat, kirim utusan atau ditelepon. Kalau sampai sultan tadi, raja tadi memanggil langsung, menjemput langsung, berjumpa dia, maknanya ini adalah perkara yang sangat penting. Seperti pelantikan PM kan dipanggil semua sana. Kalau tak ya cukup undian, mengundi semua rakyat, apa yang terpilih apa semua jadi. Sebab sekarang genting, sangat penting, maka dipanggil oleh seorang. Ini adalah contoh bagaimana solat ini adalah solat yang perkara yang sangat penting bagi orang mukmin. Solat 1000 rakaat dilaksanakan di Masjidil Haram, solat sunnah. Tapi tak solat subuh. Ia tetap tak boleh menutup solat subuhnya. Solat subuhnya tak boleh ditutup dengan solat sunnah. Jadi kalau dah masanya, iaitu masanya itu masa untuk mendapatkan pahala yang besar daripada Allah. Bahkan orang yang solat subuh telajak sampai qada, pahalanya kan tak sama kan? Sama menunaikan kewajipan. Ustaz, saya kan tak sengaja Ustaz. Saya tertidur sampai pukul 8. Sehinggalah solat, ya wajib solat pukul 8. Maksudnya qada tu wajib kepada dia. Tapi pahalanya tak sama. Sebab waktu subuh antara pukul berapa? 5.50 sampailah pukul 7 nantinya, itu memang waktu dikhususkan untuk subuh. Dan itu paling sesuai daripada segala jenisnya. Pahalanya, keutamaannya, kelebihannya, keutamaannya yang Allah berikan kepada orang yang solat subuh. Dan lebih daripada itu kita perlu jaga solat di awal waktu. Solat di awal waktu. Sebab Nabi Muhammad SAW bersabda, fadlu awalil waqti ala akhirih ka fadlil akhirah ala dunya. Ini dalam risalah Muawanah. Imam Haddad menukil riwayat hadis ini. Yakni keutamaan solat di awal waktu dengan di akhirnya itu seperti keutamaan akhirat dengan dunia. Perbandingan solat di awal waktu dan solat di akhirnya itu sama perbandingannya dengan dunia dan akhirat. Mana yang kita akan pilih? Ya pasti akhiratnya. Pasti akhiratnya. Akan tetapi ada sebahagian tempat, ada sebahagian masa kita ini sunnah mentakhir solat.
Bukan, kalau macam tu saya kena solat awal waktu. Ya, memang kena ada prinsip macam ni. Tapi dalam beberapa keadaan kita kena akhirkan, kita tangguhkan solat tadi. Contoh ya, ketika di wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah kan kita solat maghrib boleh di Arafah, tapi kita afdal solat di Muzdalifah. Solat jamak takhir. Itu afdal. Kenapa tak solat di awal waktu padahal boleh? Tak, ikut Nabi kalau bab ini. Ikut Nabi. Jadi memang kaedah secara kebanyakan solat awal waktu lebih afdal daripada akhirnya. Ya. Tapi kadang-kala solat di akhir itu lebih afdal daripada awalnya. Seperti jamak takhir di Muzdalifah tadi. Atau ketika kita kelaparan, ya, ngantuk sangat, sampai kalau saya itu solat pun saya mengigau nih, meracau ucapan saya. Itu sunnah dia makan dulu, sunnah dia tidur dulu. Ya bukan tidur terus 2 jam ya, tidur yang menghilangkan ngantuk dia sahaja. Kalau sampai jam-jaman ini bukan tidur nama dia ni. Lalai lunglai kan. Dah lunglai orang ni istilahnya. Ya ini sunnah sebab kenapa? Kalau dia solat kelaparan. Karena kalau ada makanan sudah siap, kita lapar. Kemudian kumandang adzan, bang ya. Ada azan, ya sunnah makan dulu. Kalau kita lapar, makanan dah siap. Itu termasuk pengecualian daripada solat di awal waktu. Sama juga ketika menunggu jamaah. Sekarang kita kalau di awal waktu kita solat seorang. Kalau kita agak lajak sikit, setengah jam lagi, kita akan ada jamaah. Mana yang kita pilih? Jamaah kan? Jamaah lebih. Itu kalau antara solat seorang dan solat jamaah. Tapi kalau jamaah sedikit dan jamaah ramai, solat di awal waktu jamaahnya 5 orang. Solat di awal waktu. Kalau di pertengahan 1 jam berikutnya ada sampai 100 orang. Kan dalam kaidah fikih kan solat jamaah yang jamaahnya ramai lebih afdal jamaah sedikit. Tapi sekarang perbandingannya yang ramai ini lambat, yang sedikit di awal waktu. Maka mana yang lebih afdal? Di awal waktunya. Sama-sama berjamaah. Jadi ada bagian solat, sebagian solat yang memang sunnah diakhirkan. Contoh lagi ada tetamu, kan? Ada tetamu. Kalau ada tamu di rumah pukul 12.30 datang rumah, pukul 1 dah zuhur. Kan? Macam mana kita nak tinggal tamu tu? Jangan tinggal. Jangan tinggal, layan dia dulu. Layan dia dulu, tanya perlu apa yang hajat yang dia nak sampaikan, tanya dia. Kalau sekiranya dia boleh diajak pergi surau, solat dulu jom. Lepas tu kita borak lagi. Itu afdal lah. Kalau memang tak boleh, ya kita layan dulu tetamu ni. Lepas tu macam mana Ustaz? Saya tak dapat pahala awal waktu? Tak dapat. Pasti dah dapat. Pahala awal waktu. Walaupun dia solat, contohnya sepatutnya dia pukul 1 suku dah solat kan. Atau 1.10 dah solat. Sebab ada tamu sampai pukul 2. Adakah dia dapat solat fadilah awal waktu? Dapat dia. Sebab sekarang dia mengakhirkannya bukan kerana saja-saja, bukan tak ada uzur. Jadi alhasil Imam Haddad memberikan kita arahan untuk memberikan perhatian yang sangat terhadap solat 5 waktu. Terhadap solat 5 waktu. Yakni tepatkan waktunya di awal waktu. Baik. Sebetulnya kalau Nabi ikutkan Nabi ni, kalau Nabi bulan tengah puasa, kebanyakan Rasulullah ni bila dah azan terus Nabi makan kurma ganjil. Makan kurma kan? Makan kurma ganjil 1 3 5 7 9 11 99. Ya istilahnya tak sampai lah 99. Tapi ganjil lah. Tapi kemudian selepas tu Nabi akan minum air kosong. Baru Nabi solat. Sebetulnya Nabi tak lama sebetulnya. Ketika itu kan ada glukos yang ada kandungan dalam kurma itu kan. Ketika dimakan, kemudian ditolak dengan air, maka ada cairan masuk sini. Dengan kita bergerak, maka cairan itu senang menyebar dalam tubuh kita. Jadi menormalkan balik saraf-saraf yang kurang gula tadi. Kurang glukos itulah. Glukos ini gula ya.
Ya glukos ini, yang kurang glukos ini. Jadi normal balik, segar balik dia. Jadi tidak digalakkan terus makan besar sebetulnya. Melainkan dia kelaparan ya. Atau ada apa hajat-hajat lain. Ada sebagian hajat memang dibenarkan untuk makan besar sendiri, makan itu. Alasan kita untuk makan besar apa? Oh ada tetamu, boleh ada tetamu. Ada hajat lah bukan saja-saja. Tapi kalau boleh disimpelkan, kita nak simpel pun tak boleh. Banyak kuih-kuih sana. Kuih merah, kuih hijau, kuih biru, kuih putih, pulut, macam-macam gitu. Bukan kurma saja. Tapi orang nak sedekah kan. Jadi orang nak sedekah, orang nak bagi makan kita, ya takkanlah kita tak makan. Ya. Tapi makannya pun ikut masanya juga, ikut waktu. Afdalnya seperti itu. Dia fikir orang solat ni untuk mengetahui Allah. Dan dia merasa dirinya dah tahu Allah, maknanya tak perlu solat lah. Ada apa kita nak tanya-tanya alamat, nak usaha nak cari alamat rumah orang kalau kita dah tahu alamatnya, kononnya macam tu, kononnya. Tapi kita bukan setakat nak makrifatullah solat ni, tapi nak patuh tanda kita ini memang hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Lagipun kalau orang makrifatullah, makrifat kepada Allah dan makrifat kepada dirinya sendiri, banyak kelemahan apa sebenarnya, dia pasti melakukan perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang orang tu sebetulnya bukan makrifat. Orang makrifat ni kalau kita kenal, ya, kita kenal dengan satu sultan, raja, makrifat. Maksudnya kenal macam mana? Bukan setakat kenal nama atau sifatnya, tapi kita juga berusaha membahagiakan dia. Oh sultan ni suka inilah, buah inilah. Oh sultan ni suka makan ni lah. Oh sultan ni suka warna ni lah. Akhirnya apa dia bawa? Dia bawa buah tu. Dia bawa pakaian warna yang seperti itu. Dia hadiahkan warna. Akhirnya seronok. Jadi kenalnya dia kepada sultan itu mengharap bahagianya sultan. Sehingga sultan nanti memberikan hadiah kepadanya. Kalau ada orang yang, oh saya kenal sultan, tapi tak buat apa-apa. Apa? Sultan nak bagi apa dengan dia? Jadi kalau ada orang kenal Allah SWT, mendakwa dirinya kenal Allah. Allah ni suka apa? Allah suka hambanya yang solat. Allah suka hambanya yang puasa. Jadi kita laksanakan. Ketika orang ni melakukan perkara yang disukai oleh Allah, Allah bagi hadiah. Allah bagi pahala, Allah bagi maaf, Allah bagi ridho. Ada satu lagi orang mendakwa kenal tapi tak buat apa-apa. Ya Allah geram juga. Ente ni kenal tapi tak buat apa-apa. Lepas tu aku dapat, bukan Allah perlu apa-apa. Allah tak perlu apa-apa. Tapi Allah tak akan bagi dia apa-apa. Sepatutnya kalau dah kenal, dia cari perhatian. Kalau dah kenal kan cari perhatian, mendapat kasih sayangnya nantinya. Ini Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kalau orang ni betul hakikatnya kenal kepada Allah, sepatutnya dia buat benda atau sesuatu yang disukai oleh Allah, supaya Allah tu bahagia dan dia dapat kurniaan darinya. Kalau setakat diam saja, ya sebetulnya simple je nak cari contoh Nabi lah. Nabi mula diangkat Nabi sampai diwajibkan solat 5 waktu sampai akhir hayat tak pernah tinggalkan solat. Kalau Nabi saja Habibullah, manusia makhluk teragung yang diciptakan oleh Allah Taala solat. Lepas tu kita nak tiru siapa lagi, nak tengok orang makrifat ni agung mana dia? Agung dunia pun bukan agung sekarang pun. Ya, ini bukan agung, ini bukan kebalikan daripada agung nantinya. Jadi sepatutnya orang makrifat ini mencari perhatian. Buat apa kita kenal orang tapi tak dapat apa-apa dari dia, kan tak dapat faedah. Kalau kenal zat Allah Subhanahu Wa Taala, cari perhatiannya dengan melakukan yang disukainya. Istilahnya puncanya itu makrifat memang. Dia tak sambung istilahnya. Orang solat, awak nak solat tu nak makrifat sebetulnya. Saya dah makrifat jadi tak perlu solat. Makrifat tu ada sambungannya. Orang makrifat tu nanti macam mana makrifat? Dia semakin mabuklah ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sayyidina Ali Zainal Abidin ketika sudah makrifat, Sayyidina Ali bin Abi Thalib semua 1000 rakaat baca Qurannya macam mana. Sebab kenapa? Dia kenal Allah. Ya Allah suka sangat. Yani Allah ni cinta pada hamba-Nya macam ni. Jadi dia meraih cintanya, meraih kasih sayangnya, terus berusaha. Sepatutnya macam tu. Tapi ini berhenti ke makrifat? Makrifat berhenti. Ya tak ada apa-apa lah. Kalau dia cakap solat tu tak wajib,
boleh kafir, murtad lah. Solat 5 waktu kan, bukan solat tahajud. Solat 5 waktu itu tak wajib bagi saya. Padahal dia lelaki, dia bukan perempuan. Kalau dia perempuan dan tengah uzur, dia cakap macam tu, dia tak kafir. Ya kan, saya ada seorang perempuan tengah uzur, dia cakap solat tu tak wajib bagi saya. Betul lah. Betul lah tak wajib bagi orang yang tengah ini kan, haid tadi kan, uzur tadi kan. Tapi kalau laki dia akal dia sehat apa semua, cakap solat tu tak wajib bagi saya, bagi engkau je wajib. Ini boleh murtad dia. Ini bukan makrifat lagi ni. Ini jahalah sudah jalan. Tersesat sudah. Alhasil kalau dah memang makrifat tu memang diperlukan, tapi kita terusnya mencari perhatian daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan melaksanakan sesuatu yang dicintai Allah. Baik, dengan menyempurnakan salah satu memperhatikan solat 5 waktu adalah dilaksanakan solat tersebut di awal waktu dan juga menyempurnakan berdirinya. Berdiri maksudnya ketika kita solat ya, tegak ya. Sebab orang yang mampu berdiri tegak, kalau dia agak condong sedikit macam ni, nanti tak sah dia. Kan solat wajib kan wajib berdiri. Adapun solat sunnah kita tak wajib berdiri. Solat sunnah tak wajib berdiri. Bahkan makmum pun tak wajib, seorang imam pun tak wajib berdiri. Tak ada syarat imam. Siapa yang jadi imam hari ini? Oh ni imam ini. Bukan dia duduk kursi ke? Tak apa. Imam duduk kursi pun tak ada masalah. Walaupun solat fardu. Yang disyaratkan berdiri itu bila mampu. Ada seorang yang tak mampu. Jadi akhirnya dia solat duduk di bawah atau duduk di kursi. Kemudian diangkat jadi imam. Boleh tak? Solat 5 waktu ni. Duduk di kursi. Dan dia memang lemah. Boleh. Jadi imam. Boleh juga. Sebab syarat imam bukan berdiri. Berdiri. Imam sekarang ni tak mampu kan? Jadi dia solatnya duduk. Kemudian dia jadi imam. Boleh tak? Boleh. Imam tak syarat berdiri. Tapi kita mungkin tak selesa kot. Macam mana kita nak tahu imam ni rukuk ya mungkin dengan suara lah kan, sujud apa semua. Tapi tak biasa lagi. Tak terbiasa lagi. Kalau guru-guru kami kalau dah duduk selalunya diberikan kepada orang memang. Seandainya ada imam yang duduk tadi, tak ada masalah, sah. Itu solat wajib, maka wajib bagi imam ni tak mampu duduk walaupun jadi imam. Tapi kalau solat tarawih, solat tarawih penat imamnya, nak duduk dia solat duduk padahal imam berdiri, tak ada hal. Tapi tak patutlah. Makmum berdiri, imamnya duduk. Pahalanya setengah nantinya. Pahalanya setengah. Jadi qiyam ni maksudnya qiyam kena tegak ya. Ini tulang belakang ni kena tegakkan semampunya macam ni. Jadi ketika solat bukan merunduk macam ni. Bukan tawaduk, tak ada bab tak ada bab tawaduk. Bahkan orang kalau tak mampu berdiri melainkan dengan tongkat, dia kena bawa tongkat dia solat. Allahu Akbar. Saya tak ni sangat tak boleh berdiri melainkan dengan tongkat. Pegang tongkat. Tak ada hal dengan tongkat. Kalau sekiranya tak kesakitan, boleh tak sakit sebetulnya tapi perlu tongkat je. Kalau kesakitan tu bab lain lah. Bahkan kalau dia perlu bersandar, saya boleh solat. Tapi kalau bersandar, sandar. Wajib dia bersandar. Tapi ketika bersandar sakit juga, ini nanti ada keringanan. Dia nanti boleh duduk. Dalam fikah kan seperti itu. Wa itmami qiyamihinna berdirinya ya, menyempurnakan berdirinya baca-bacaan. Hati-hati bacaannya lebih-lebih rukun qauli. Rukun qauli takbir Allahu Akbar. Allahu Akbar ni mana yang lebih afdal, disukun ke di dhammah? Kalau solat Allahu Akbaru atau Allahu Akbar, jazm lebih afdal. Jazm ni sukun. Disukun lebih afdal. Tapi tak boleh guna kalimat lain. Kalau bacaan takbir ni rukun qauli kan ada 4 ya, takbir, Fatihah, tasyahud, salam. 4. Ni rukun qauli ni, bacaan ni, Imam Haddad kan bacaan, kena baca, maksudnya kena ucapkan dengan lisan. Bila ada orang buat rukun qauli tapi tak melisankan, mengucapkan, tidak melafazkan, tak sah. Tak sah rukun tersebut. Ya, tak sah rukun tersebut. Maka kalau ada orang takbir
Angkat tangan. Ente tak payah angkat tangan, angkat suara je. Angkat tangan tu sunnah, suara tu yang wajib. Ada orang Masya Allah, suara mana suara? Tak dengar suara langsung, tak sah dia. Takbirnya tak sah. Kena ulang lagi. Sebab rukun qauli ni perkataan, kena ucapkan, kena lafazkan. Allahu Akbar. Baik, dalam fikah lah, sebagai pengetahuan ya, takut ada imam buat benda ni. Ini benda ni tak ada hal sebenarnya, tak ada masalah dalam fikah. Allahu Akbar ni wajib, tak boleh dibalik. Akbarullah atau Allahul Akbar. Ini tak boleh macam. Allahu Kabirun tak boleh. Allah Akbar ni kalimat dah ditentukan oleh syarak. Tak boleh tukar. Ar-Rahmanu Akbar tak sah kan semuanya kan. Tapi kalau dia tambah tak ada masalah. Allahu Akbar ada dia tambah. Allahur Rahmanu Akbar. Ini sah. Ditambah sifat Allah. Maksimum dia berapa? Dua sifat. Allahur Rahmanur Rahimu Akbar. Pernah ada orang takbir macam tu? Solat. Tak pernah kan? Kalau nanti jumpa orang macam tu, itu tak apa. Itu jangan disalahkan. Sebab kenapa? Sebab kalau kita tak tahu ilmunya, kita salahkan orang. Kalau ada contohlah, mungkin saya akan buat nanti. Tak adalah takut yang tak hadir ni tak faham pula. Ustaz ni sesat pula kadang kan. Tapi dalam fikah memang ada. Allahur Rahmanu Akbar. Sah. Janji kalimat Allah dan Akbar ada. Maksimum 2 ya. Jangan baca Asmaul Husna semuanya. Allahur Rahmanur Rahimul Malikul Quddus. Wah, tak jadi solat ni. Ini majlis Asmaul Husna nama dia. 2 saja. Maksimum lah. Nama-nama mana saja nama Allah. Allahul Malikul Quddus Akbar 2. Allahu Gawiyyu Matinu Akbar. Boleh. Tak. Tak, bukan lebih pahalanya Allah Akbar. Betul. Istilahnya boleh masih kalau 2 masih boleh. Ini setakat untuk dimaklumi supaya tak menyalahkan orang. Tak pelik lah kalau kita ada orang buat macam ni. Allahur Rahmanur Rahimu Akbar. Boleh. Kenapa 2? Sebab di bismillah tu 2. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi buat takbir pun tak ada hal. Dalam alhasil bacaan Allahu Akbar, Fatihah pun perhatikan tasdid dia yang sabdu kan. Iyyaka na'budu. Itu kena ada sabdu, jangan iyyaka na'budu. Iya tu kalau diartikan dalam bahasa Arab, iya kalau tak ada sabdu arti dia sinar matahari. Ya. Jadi kepada sinar matahari aku ini orang Jepun ni penyembah matahari nantinya. Kepada matahari saya beribadah dan kepada matahari saya minta tolong. Bahaya, boleh murtad kalau sengaja. Kalau sengaja dia tahu artinya, dia buat juga haram dan boleh murtad. Sebab kenapa? Dia mengibadahkan sinar matahari dan minta tolong kepadanya. Sabdu-sabdu kena perhatikan. Kalau benda yang tak disabdu itu tak batal. Maliki yaumiddin contohnya lah, ada kalau orang baca itu tak batal masih. Kalau sabdu ditakhfif, yakni yang tasdid tu diringankan, itu tak boleh. Itu maknanya mengurangi huruf. Tapi kalau yang takhfif ditasdid, yang tak sabdu disabdu, itu tak ada hal. Bukan tak ada hal dianjurkan, tak dianjurkan maksudnya tak batal solatnya. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin contohnya lah. Kaf tu atau lam tu disabdu. Maliki yaumiddin. Istilahnya dia kan mat arili sukun itu ya. Mat arili sukun sepatutnya nun tu berhenti. Maliki yaumiddin. Dia mungkin terlalu lama sebab nun ni bila ditahan dia jadi gunnah. Nun mim kan memang gunnah mim dan nun kan. Gunnah dengungan kan, mim dan nun. Jadi kalau ditahan nak gunnah tu senang, tahan je huruf gunnah tu. Baru akan gunnah nanti. Mimma bacaan tasyahud kena tertib Fatihahnya, ikut susunan lah. Ayat pertama, kedua, ketiga itu kena tertib. Fatihah kan, tasyahud tak wajib tertib. Kita kan tertib. At-tahiyatu lillah, as-salatu wassalamu
At-tahiyatul mubarakatus, itu panjang gitu kita baca. Itu dibalik pun tak ada masalah. Janji maknanya tak rusak. Tapi insya-Allah tak akan mampu nak balik tasyahud. Kalau Fatihah dibalik dia tak sah bacaannya. Wairil maghdubi alaihim waladdallin iyyaka na'budu, dibalik dari belakang, itu tak sah. Dia kena tertib. Tasyahud tak wajib tertib tapi wajib dilafazkan. Assalam, assalamualaikum, jangan tukar yang lain. Kena ada alif lam. Bukan salamun alaikum, tak ada. Assalam. Assalamu alaikum. Itu bacaan dalam bab fikih. Bacaan rukun qauli perlu diingatkan ya, anak-anak kita ni, cucu kita kalau solat rukun qauli kena ucapkan, lafazkan. Al khusyuk, kena ada khusyuk. Khusyuk ini mentadabburi makna, mulut membaca, fikiran mentadabburi makna. Fikiran mentadabburi makna supaya senang lebih kepada khusyuk. Bila syaitan menarik kita keluar, mengingatkan benda-benda yang di luar kita, tarik balik. Masuk balik ke dalam solat. Ingatkan diri kita bahwasanya kita tengah solat. Tak perlu diingat benda tersebut. Sebab syaitan pasti tarik kita kat luar. Awak ada hal, ada ini belum buat lagi lah. Oh iyalah, nak buat kat mana ya? Ini tak beli lagi ni, pasar mana, buka pukul berapa ni dah ni? Masaknya apanya. Semua diingatkan oleh syaitan. Kalau kita ikut memang akan ditarik pergi sini, pergi dekat-dekat dulu rumah, kawasan rumah dia dulu. Maka tu pergi kedai dia. Padahal dia solat ni. Oleh itu kalau dah diajak keluar oleh syaitan, ajak masuk balik. Itu memang semua orang lah kena diajak keluar ketika solat ni, fikiran kita maksudnya ya. Fikiran kita, maka ingatkan diri kita sendiri bahawa kita solat. Rukuk, rukuknya, sempurnakan rukuknya. Meletakkan telapak tangannya ke lututnya, ya. Pandangannya ke tempat sujudnya dengan bacaannya, tasbihnya itu sendiri. Tumak ninahnya, ada orang tak tumak ninah. Tumak ninah wajib di solat fardu ya. Dan sujudnya, sujud pun sama, sujud dengan 7 anggota. Sujud dengan 7 anggota. Orang sujud pakai kaus kaki, pakai sapu tangan, sah tak? Sujud kan 7 anggota. 7 anggota ni dahi, ni kedua tangan, 2, 3, suku, ketapak kaki. Kan 7 semuanya kan. 7 anggota sujud kita. Baik, yang wajib terbuka tu yang mana satu? Dahi. Yang utama tu dahi. Tangan itu masih ada khilaf lah. Ada sebagian yang tak mewajibkan, ada sebagian wajib. Sunnah lah dibuka. Melainkan kita kesejukan ya. Kalau solat di kawasan sejuk contohnya, tak ada masalah pakai stokin apa. Itu sah solat. Tapi kalau dah dahi ditutup dengan serban, tak ditutup, dibuka macam ni, tapi serban dia tebal. Jadi yang sujud tu serban dia. Itu tak sah. Dahi dia tak kena tempat sujud, yang kena tempat sujud tu serban dia. Itu tak sah. Baik, jadi kena betul-betul rukuk dan sujudnya serta seluruh rukun dan sunnah-sunnahnya. Yang penting sunnah-sunnahnya ni. Banyak sangat solat sunnah-sunnah solat diterangkan, yakni solat alhasil kesimpulannya sunnah-sunnah solat ni terbagi menjadi 3 saja ya. Ada sunnah sebelum solat, sunnah ketika solat dan sunnah selepas solat. Itu 3 ni. Dan jumlahnya semuanya hampir 300. Kalau kita buat hanya belasan je yang kita buat sunnah-sunnah ni. Para ulama mengira sunnah solat ni sampai 300. Kita belajar pelik-pelik semua, sunnah solat tak belajar. Kena praktis. Banyak yang ni sebelum solat apa sunnahnya, termasuk sugi apa semua, azan, iqamah kan. Kemudian sebelum solat, ketika solat dan selepas solat. Itulah dia. Kalau dia tarik kat luar, kita masuk balik. Memang syaitan kan. Sebab ta'awud kita pun kurang betul. Bukan kurang betul, maksudnya auzubillahi minasyaitonir. Syaitan kalau dengar ta'awud pasti lari. Sebab itu sabda Nabi lah. Itu sabda Nabi. Sebab kita sendiri tempat mainan syaitan kan. Kan yang minggu lepas kan ada bilik syaitan. Syaitan tidur kat mana? Khayshum, kat hidung kan. Tandas dia kalau nak buang air apa semua, syaitan kat mana? Kat telinga. Kalau nak main-main kat mana? Kat hati kita. Itu padang bola dia, padang mainan dia. Main-main kat sana. Letakkan siapa semua. Jadi
tempat syaitan memang banyak gitu. Macam mana nak hilangkan syaitan ni? Ya, kita mengingat penguasa syaitan. Mengingatkan Allah SWT. Nak hilangkan syaitan ketika ada tarikan auzubillahi minasyaitonir rajim sudah, kita kena pertama tahu arti yang kita baca daripada Fatihah dan surah serta zikir kita. Jadi ketika kita fokus mulut kita dengan bacaan, hati kita dengan arti itu bacaan, insya-Allah syaitan tak boleh masuk sudah. Sebab yang kita baca kan semuanya adalah zikir kepada Allah. Insya-Allah minggu hadapan kita akan sambung satu cara khusyuk daripada Habib Umar kan. Sebetulnya ditulis juga oleh Imam Ghazali. Nanti kita kongsikan minggu hadapan insya-Allah untuk khusyuk. Ya termasuk salah satunya ya ini sudah tadabburil makna. Imam Haddad ni menyebutkan di sini makna ni kita kena tahu artinya. Persediaan yang betul, artinya artinya kita tahu. Jadi kalau baca surah tu tak perlu panjang-panjang sudah. Ada orang kalau imam baju panjang tu, Ustaz saya pun susahlah nak khusyuk Ustaz. Saya tak pernah jadi imam. Tapi kalau dah imam baca surah panjang, kita tak tahu arti dia, jadi kita menghayal lah Ustaz tengok surau hiasan surau masjid tu. Iya bila. Akhirnya dia pergi kat mana-mana. Macam mana nak hilangkan? Oleh tidak digalakkan lah surau panjang-panjang tu. Melainkan memang warid seperti subuh Jumaat. Subuh Jumaat tu memang kewajipan kita makmum kan. Tapi kita tak tahu arti ya, belajarlah. Arti dia surah sejadah kan tak panjang kan. Dan itu pun 1 minggu sekali. Kalau kita boleh tahu artinya surah sejadah lah paling kurang. Memang penting kita tahu arti-arti surah itu untuk kita menghadirkan hati ketika kita membaca ayat tersebut. Surah sejadah kita tahu artinya, ada orang baca, ya kita boleh hayati bacaan dia. Akhirnya tak lari diganggu oleh syaitan. Itu termasuk caranya. Wallahu a'lam bishawab. Insya-Allah kita akan sambung pada minggu hadapan insya-Allah biidznillah. Contohnya kita minta anak. Ya Allah kurniakan anak saya, ya Allah kurniakan saya anak, dapat anak. Ya sudah dapat anak. Atau jadikan anak saya solehah ya Allah, ya sudah jadi solehah anak dia. Tapi pahala berdoa tu ada pahalanya. Kan ada isi permintaan, ada permintaan. Jadi minta tu doa tu ada pahala, permintaannya ada balasan juga. Oleh perbanyaklah doa. Sebab sebetulnya Allah kita tak minta pun Allah bagi sebetulnya. Banyak yang Allah bagikan sedangkan kita tak minta. Bahkan benda itu lebih penting daripada apa yang kita minta. Pernah kita minta oksigen ni. Pernah minta oksigen kepada Allah. Minta air pernah? Tak pernah kita minta air. Tapi Allah bagi oksigen, Allah bagi udara, Allah bagi jantung. Tak pernah kita minta. Istilahnya sebetulnya Allah banyak memberi kita benda-benda yang sangat penting, lebih penting daripada kehidupan kita di dunia ini. InsyaAllah. Tapi alhasil ada pahalanya. Tapi perlu diketahui Nabi Zakaria ni tak ada anak sampai umur 80-an. Kemudian doa selama 40 tahun. 40 tahun doa baru dapat anak. 40 tahun baru dapat Nabi Yahya. Itu seorang Nabi yang minta. Tapi Allah kadang kalau minta tu, bukan Allah tak kabulkan. Tapi Allah suka suara tersebut. Saya suka suara dia, biar dulu. Jangan bagi dulu, jangan. Disukai. Tapi kadang-kadang orang yang didoa sekali dikabulkan, padahal dia bukan orang taat, bukan orang baik, sekali minta dibagi, Allah geram. Suara siapa dia? Bagi dia. Bagi, geram. Ada yang seperti itu juga. Ada sebagian kalau orang tu soleh memang makbul doanya. Memang ada sahabat yang minta nasihat kepada Nabi, Sayyidina Anas kalau tak silap atau Abdullah bin Mas'ud supaya dijadikan orang yang mujabud dakwah, yang doanya mudah terkabul. Akhirnya Nabi singkat menjawabnya dengan kalimat atib at'amak takun mujabud dakwah. Perbaiki makananmu, engkau akan menjadi orang yang senang dikabulkan doanya. Makanan halal lah maksudnya.
thayyiban, atib thayyib yani. Perbaiki makananmu, maka engkau akan jadi orang yang takun mujabad dakwah, orang yang mudah dikabulkan insyaallah. Tapi insyaallah baik, insyaallah laku nanti 10 juta. Tapi al-akhir insyaallah lah yang terbaik, minta kepada Allah SWT. Allah mencintai kita semua insyaallah. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Tan Sri dah sampai, jadi kita baca doa insyaallah. Tapi memang dah habis ini. Tak ada soalan lain Khair, selalu husnuzan kepada Allah ya. Allah tak pernah buat jahat kepada kita. Husnuzan kepada Allah SWT. Baik Haji. Okey, fitnah zaman dengan teknologi, moden, pergaulan macam-macam ya. Baik. Untuk perkara tersebut kalau kita fikir dengan fikiran kita memang tak lepas dan tak mungkin selamat. Kita tak mampu. Satu-satunya yang mampu hanya Allah. Maka solatlah malam, minta tahajud, minta kepada Allah SWT selamatkan anak-anak kita. Sebab di zaman Fir'aun bukan semua yang celaka, ada sebagian selamat. Itu di zaman yang majoriti manusia itu adalah ahli maksiat, tapi Allah masih selamatkan dia. Sebab kenapa? Sebab Allah yang menyelamatkannya. Jadi kuncinya kita banyak doa kepada Allah, kita bagi nasihat kepada anak cucu kita. Betul-betul dia nak dengar, kita tak dengar, kita jangan penat nak bagi nasihat. Tapi nasihat tu jangan terlalu buat dia boring jugalah. Mungkin kita ambil hati dia, kita bagi nasihat, ada cara istilahnya. Ada masanya dia tak boleh terima nasihat, kan ada masanya juga seperti itu. Kita bagi nasihat dan yang penting minta kepada Allah SWT. InsyaAllah serusak apapun jazakillah khairan. Serusak apapun dunia ini, zaman ini, pergaulan ini, kalau Allah dah selamatkan, insya-Allah terlindungi insya-Allah. Jadi kuncinya kita lebih lagi kita mendekatkan diri kepada Allah dan minta kepada Allah. Bukan setakat haji sebetulnya, saya sendiri kepada anak pun risau juga. Sebab sekarang bukan setakat takut anak perempuan ni hamil di luar nikah, tak. Budak laki pun bahaya sekarang. Laki dengan laki pun dah ramai. Laki dan laki sudah dah ramai. Naudzubillah min zalik. Memang sudah kita tak boleh buat apa, ya kita bahagiakan, kita cari ridha Allah SWT, kita minta kepada Allah insya-Allah. Insya-Allah di akhir hayatnya atau ketika kehidupannya Allah bagi jalan pergaulan yang baik insya-Allah. Jangan putus asa kepada Allah insya-Allah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فكهنا وفك أهلنا وقراباتنا في ديننا مع أهل كتر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأكل علما نخدى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكر بالرضا منك العيون واقضي أنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله توشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Baik, terima kasih semuanya. Jazakumullah khairan katsir atas perhatiannya. Salah silap, kekurangan mohon dimaafkan. Terkasar kata juga minta maaf sebanyak-banyaknya. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.